PD Petaling Jaya telah menjalankan operasi pembantrasan jenayah dan pada 28 Februari 2019 kita telah membuat tangkapan ke atas dua suspek lelaki Melayu berumur antara 22 hingga 28 tahun dan kita juga membuat tangkapan susulan ke atas suspek lain dan jumlah suspek yang tangkap ialah seramai 5 orang lelaki Melayu berumur antara 22 hingga 35 tahun. Pada masa yang sama juga, pihak polis telah merampas pelbagai hasil daripada kegiatan samun dan pecah rumah yang dijalankan termasuk juga kes kecurian motosikal. Dan pihak polis ingin memohon bantuan daripada orang ramai untuk membuat pengecaman ke atas sebahagian daripada barang kes yang kita tidak dapat pastikan daripada pengakuan yang dibuat oleh kelima-lima suspek itu.